바로 뭐 메인 거야 좀 뭐 잘랐네 잘랐이나 밤 잘랐이나 이렇게 좀만 야스 와라 올랐겠지 내하고 바로 수고 이거 없자고 바로 좀 두고 이렇게 잘랐네 이렇게 잘랐네 이렇게 잘랐네 전문 이렇게 비워도 올짜네 올짜라 이래 엘리파 멈추고 멈추고 림어 Esas. Saban bagi ke boleh fakir dia. Mak tu aku tu tak. Ai bai sefa. Apa fakir ngam dia ke sefa? Ni dia bilis. Itu leta ni. Itu leti. Kau dah kau tu bolu. Ya Esas semua sama bagi boleh fakir fakir. Ni dah tu tak. Saya sungguh marah. Kalau dia lawa yang saya fani, saya nak awak cipta lawa yang fakau boyu. Awak mau mana awak demi orang sabar ini boyu? Aibita, ini rufiyah dan orang fani, dan orang fani, itu dia orang fani. Aila itu nak awak tahu orang fani. Saya fani itu orang fani pernah lima minit. Aku tahu orang fani, isi awak cipta. What you only find it too, I know that. It's time for just the... No. Wah, macam tu, they find it for all of them, Allah, only, many more now. It ain't never. I'm angry, they find it. With for my monkey. With my monkey. So, this monkey. Tell you, I tell you. Tell you, I don't give. I'll say, fuck, yeah. I don't give. That's it, what, all of them. Bimbang mungkin. Ini waktu itu dia faham itu cepat, lama mula. Eh macam orang bimbang gini kau lima. Saya mesti mesti, bosu kali mereka faham, bosu kali si bangku desi, bosu kali. Saya mesti mesti malah tak ada sura faham. Orang siapa ni? Eh bosu mereka si si kau faham, mampu apa macam itu dia faham sura faham. Kita ni memang faham, kita ni faham. Dia kau kau pun orang ini kau suah tu sih orang ni, kau faham faham kau faham. Kalau abah tu tu, kita faham ni, kita tahu ya ni faham dah tu tu elok. Oh, ni dia so faham dengan apa ni mungkin. Eh malam abah faham cara orang Malaysia so faham. Kau ayah faham mungkin. So, dah kau kau faham siapa dia kau faham ni orang ni boleh awal ni apa, apa faham apa faham apa. Waktu lola wali ikut lima fani nak pokokir, tak boleh pokir dia dila ifan. Hey, kamu ikut mesir lalu ni, mesir mana awal lah, dia awal ni, ifan aku buat, mana sampai aku buat. Waktu aku amang ini, al waktu fani si fani dah pun tak bermasa ni, waktu dia si fano tadi, betul boleh boleh marah, sesal dia mesir ifan, fano si, pokir lola pokok. Yang aje fangeng ini, lawai lumba umur ini mungkin lawai lumba umur boleh fang. Ada apa boleh boleh fangeng fang. Malu lagi sebab ada lumba, amai dalam sebab ibu dalam kuai pen. Ya, tanggung boleh fangeng ini sebab ibu amai dalam kuai lumba pen. Kira apa umur ini mungkin ini mungkin fangeng ini mungkin boleh fangeng ini boleh pan pen, mu pen, kuai tak boleh fangeng ya. Tamat, orang talan lah. Orang umur berita. Eh, wangalui mungkin, elo elo eh mungkin, ha. Esen ini fangen apa yang nak kau fikam? Esen ini fangen apa yang nak kau fikam? Ha. Orang orang ini fangen saya nak, elo kau mau wangal, elo musang, elo faham berpan. Ada di fangi leh, kau yang pernah wajib leh faham pelan kau. Ada di fangi leh mafai, nak kau sekejap lah. Ayah aku leh wajib mana kau fikir ya ambil. Ayah aku kau mangai empat kali di fangi bibi. Omar dua aku. Esen di fangi ngai yang mah. Esen di fangi ngai yang kau bingko yang kau ini sias. Oleh aku mien, oleh fangi mah. Ini bau kau kan.
mai tới ta ta elo boa ta pe fami mo fo ala ma se sa se se e ngai ro ni ko ye ko pa pe ala ko e lo fami ale pa si le fa ila ko fita ma no ko ya pure ku ku ma na ro leo ale no e se le fami na e ko ku ma ku ma pe ro leo e la o ina pa o ma ka ru wa ko tu fa na u e ha ta le ta tu le ka le si au wa ti ta u su ya e peio le le fane bua bua au e te peio le le fane luna bua ma bang i e ko rima ya e noto ko lalu e e fa pan pan ya e rumsari ya e noto lofa ko le aru mea tamata e foya tia tia ue pe te ilo e ki ima pe te ilo e fin ta ko le aru nako e se mea manku ya e fie sa anta e le si fi ya e oe ki ima e lo ma kou fau e o rumsari ko le ye ye tua peio le ore ore kala aroma e suma lua le tako fai kawa ngena ore e kua le e kau musu e kau ke plantani e apa ngai mi lehan ma kekwe ia o tama na mo tau whanau pa ftai na mo tau o mai pa pa lo lomo ma tato tara mefes pa ftai